Assalamualaikum dan selamat pagi rekan-rekan sekalian. Salam dunia kemancingan. So hari ini kita ada battle round 2. Ya, siapa yang menang? Kita bersama dengan idola ayah kepada Ryan, Mak Ko Ijo. Okay. Oke, okay, mancing lah hujan. Kenakan diri. Buat apa nih, Bang? Ada. Ya, mantap. Keluar dah. Ih. Ih. Ya. MJ. Guys. Yeah. Ih. Lo mampui. Mampui bos, mampui kita, mampui. Halus. Hey. Iya. Ya, tu dia ikan pertama. Tekong juga. Saya pun sedap. Iya, mantap. Apa ayat dia? Mampui. Aku tak kumpau. Mana tempat tadi? Aduh, sekali lagi. Aduh. Ya. Iya. Melencong. Sedap ya. Baru kau tahu bunyi dia macam mana. Okey, ini saiz dia comel. Back limit, kita lepaskan dia. MJ on popping. Sempurna sahaja. Aum. Okey, mana player? Player. Ada. Kita rilis. Yap. Okey, nice. Kita rilis. Ini Semenanjung. Tak angkuh, bukan orang Semenanjung. Guys, jahanam guys. Sangat jahanam guys. Ada barang. Kita pasang jangkar. Pasang jangkar? Kejap. Buang yang kaki. Ni oi. Padu. Ada barang. Kita pasang jangkar. Pasang jangkar. Thank you.
Tak lucu eh. Buang jangka je. Tu dia. Ada lagi barang. Cik tolak keluar lagi. Ada lagi. Oh, saiz. Ya. Aduh. Ya. Kau dengar bunyi drag tu. Nantikan reel ni. Ni. Yeah. Iya, yo, MG on papa. Okay, ini rilis. Try je. Pelan sikit je. Yang bagi dia spook. Oh, dia kalau kuat sangat pun spook kan? Ikut kedalaman mah. Oh. Dalam tak apa. Atau angin kuat ke? Cetek je ni, slow je. Jadi slow. Okay, ni kita rilis. Okay. Yeah. Kita rilis. Mesti korang tension kan? Aduh. Yeah. Guys. Ya, monster. Ya. Sorry. Siapa tu? Makat. Ya. MJ on popa melencong, melencong. 2 LV real prototype bagi tengok sikit. Cicak. Padu. Okey, ini boleh ambil. Tu apa pasal? Wow, record on video. Ya. Ya, tu dia. Mana boleh tahan? Yeah. Popper, MJ Pop. Yeah. Padu. Ada bang, ni ada. Kau yang susah. Oh, mana saya tak try tadi ya. Segera. Okay. Saiz badu kau cik. Jaga bang, ayah bang, tali. Okay. Kecil aja kau punya. Alam, lawan juga.